Ladies and gentlemen, gang sangha, my name is Wife Ogulu, again from centralgora.org.
Kopi gula lah, tiba pun perlu di dalam teh bilai ya, na. Kalau sih asal jangan format cara, macam mana cara biaya, macam itu dulu pola, macam itu na. Lu main tongji pada tongji pola, macam itu na. Di kau tu apa? Ya, itu. Tabung ni macam apa? Pati bim ni tu, tabung ni atau cecik ni macam tabung ni, lina. IMG je jangan anda kau cara macam IMG SRC Image Response Club. Very nice. Jangan orang tabung biaya mau SRC ni ya, macam tu. ESETX ဆက်ထည့်ရမှာကျွန်တော်ဖူရနာမည်အယူပီအယူပီအယ်အိုအေဒီအက်စ်နော်အဲ့လိုပြီးမှကျွန်တော်ဒေါ့ဆိုပြီးတော့ကွန်ကတီနိတ်ခံပြီးတော့အန်စီရီယယ်လိုက်လောက်အောင်မယ်အန်စီရီယယူအန်အက်စီအိုင်အက်စီအိုင်ဟိုအန်စီရီယယ်လိုက်ပေးရလဲဆိုတော့တော်တော်ဆိုင်ပြအောင်ဒီယူစီတီပရိုတက်ရဲ့ပါလဲဆိုတော့အိုင်အမ်ဂျီအက်စ်ကိုမှအန်စီရီယယ်လိုက်လို့ပြီးရင်သူထည့်ရမှာရလာတဲ့တံခွေအင်တက်ဆာမှာ 0 ပြီးမယ်လို့ပြောရမှာနော်ရဲ့ဆိုရင်ကျွန်တော်ထင်လောက်ပြောရင်ကျွန်တော်တပုံရလာပြီโอเคကဲတပုံကိုကုန်ရပါလား Okay, jangan reverse low line zero by dia by dia awak na. Kau price macam awal ni jangan low low ni. Kau kalau yang ni ni lupa perlu yang lah ni. Kau kalau product, oh, ada ni lumia. Kau tak biar di UCD product ya, biar NC price lo. Kau ni mat account 22, account 20, account 30 na. Kau macam jangan turu ya, show lo ya na. Biar accept tu dia macam jangan miao biar mah, bau biar mah. Okay, jangan orang mesti lumia biar jangan aku jangan terlalu mesti lumia jangan. Di bawah nak nol dah miao dah tesis tu lah, dah cawas kau nak dua ini mesti lalu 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 ya. Malu dah orang, malu dah ni mampu ni jangan biar mah. Jangan sendiri kau rasa itu tu lah. Mesti lalu aku alam ve saum lah, ada saum siung tu, saum siung tu abis tu. Wira alam ve saum tu cek tu lah. Jangan untuk aku lalu biar je jenah. Project aku aku mesti lalu nama lalu. Project aku lalu jangan lalu biar kan jangan mah. เออเอาสู่ยังหนูมาเลยเอาสู่เช่นนี้ใช่ไหมในใช่ไม่สู่ยังอีเมลแทบไม่สู่ปาเอาสู่จริงเลยเอาสู่จริงเนี่ยเช่นกูแทบไปแล้วจะเอาสั่นลงท่านเนาะแล้วตัวไม่สู่จะเอาตีที่พาร์ลออกมาเลยตัวตะคุยตีไปเลยอย่างน้ำเลยจะเอาสิบปีเอาลีเอาชูเอาคูไปแล้วอุ้ยรบบ่าวตีไปเลยอย่างเนาะเออที่กันแล้วเราจะเอาเนเน่มาเนาะที่มาเนเน่มาเนี่ยจะดูเช็ดเลือดอะไรแบบนี้ตัวอารมณ์โยวะมาใช่ไหมอารมณ์โยวะสุดพามาเลยสุดแล้วจะ ทีเวบอรีมามาอะไรนะไอ้ตัวทีเวบอรีอยู่จังเราลูกเป็นแบบไหนเจอได้ก่อนลูกเป็นแบบแปดดอกลูกเราอะไรมาจังที่ลูกกูจังเอาอยู่แล้วอยู่แล้วพี่รอโปรดักทีเวบอรีทีบอรีมามาตีอาร์ตัวที่ก่อนเราเช็ดไปแล้วนะ
Minor tail, okay. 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 Ok